tapi pasti yang ingin menentang apa-apa projek yang tidak adil kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kita mahu semua kekayaan negara diagihkan sama sekali. Tuan-tuan bukan Bumi Putera. Saya bukan Bumi Putera. Tuan-tuan mana-mana China. Saya mana-mana India. Bukan. Kita pun selalu lupa ketika Bumi Putera Melayu, Bumi Putera Melayu. Saya pun selalu lupa sehingga kadang-kadang saya lupa mana India. Kita pun Bumi Putera, betul? Oh. Ini negara kita, betul? Jangan lupa. Kalau sekarang ini penting, ini kali kita mau ajar sama BN. Cakap sama ini, calon-calon MTA, MIT, sama ini gerakan surat cukup lah.